silakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia dan salam perpaduan melalui komputer. Sidi berlipat, sidi pinang, sidi dari Pulau Mutiara. Pemanis kata, selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Kemuning bunga, mekar di hutan. Dilihat indah, dipandang manis. Harap semua bagikan perhatian. Mohon kami mulakan majlis. Yang berusaha, Tuan Haji Rosyani bin Ahmad, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Yang berusaha, Encik Sabri bin Osman, Timbalan Pengarah Pendidikan, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Yang berusaha, Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu. Yang berusaha, Encik Mohtar bin Mansur, Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Budayan. Yang berusaha, Encik Wan Nur Azman bin Zainul, Ketua Penolong Pengarah Pembangunan Bakat Murid Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Yang berusaha, Ustaz Abdul Tawab bin Cik Ahmad, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tunku Ismail, merangkap pengerusi pengelola program. Yang berusaha, pegawai-pegawai pendidikan daerah Negeri Kedah. Yang berusaha, Encik Zaidi bin Harun, penolong kuartor, Museum Arkeologi, Lembah Bujang. Yang berusaha, Encik Hanizam bin Zakaria, penolong pengarah pembangunan, bakat murid, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Pegawai-pegawai dari Jabatan Pendidikan Negeri Kedah dan Jabatan Pendidikan Daerah, tuan-puan, guru besar, urus setiap program, jurulatih dan seterusnya, peserta kemen jegasi dan perpaduan, peringkat kebangsaan yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke majlis perasmian penutupan kem integrasi dan perpaduan Sekolah Rendah Peringkat Kebangsaan tahun 2022. Terlebih dahulu, kita zahirkan kesyukuran kehadiran Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapatlah kita berkumpul di Damai Park Resort ini bagi menjayakan majlis penutupan rasmi kem integrasi dan perpaduan Peringkat Kebangsaan 2022. Welcome to the closing ceremony of the National Level Primary School Integration and Unity Camp of the Year 2022. First of all, praises to the Almighty for with His guidance and blessings, we are now gathered today at Damai Park Resort for the closing ceremony at the National Level Primary School Integration and Unity Camp of the Year 2022. Majlis malu-malukan kehadiran yang berusaha Tuan Haji Rosyani bin Ahmad, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Kedah serta Dif-Dif Kehormat yang tetamu jemputan ke majlis yang berbahagia ini. Welcoming our guest of honor, yang berusaha Tuan Haji Rosyani bin Ahmad, the Director of Kedah State Education Department, respected honoraries and our esteemed guest of the day. Tetap bulung, kajang sepuluh, laksana di titik, hias ibarat. Angkat tangan, jemari sepuluh, doa ni pun biar selamat. Seterusnya, bagi mendapat barokah, majlis perasmian penutupan pada petang ini, majlis mempersilakan saudara Kudinish Adam bin Kuhaswet dari Sekolah Kebangsaan Pedang untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Before moving on, let us begin this event with recitation of prayers by Ku Dashin Adam bin Ku Hazwan from SK Panda. Please, welcome. Good. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Amin. Pada hari yang berbahagia ini, amin, kami dengan rendah hati merafakkan kesyukuran kehadrat-Mu ya Allah. Amin. Kerana dapat mengadakan majlis perasmian penutupan kem integrasi dan perpaduan sekolah rendah peringkat bangsawan tahun 2022. Amin. Yang telah berlangsung selama 3 hari 2 malam. Amin. Ya Allah, kami memohon restu dan inayah-Mu agar majlis kami pada hari ini berada di bawah payung keredaan dan peliharaan-Mu. Amin. Dalam suasana yang ceria dan damai ini, kami memohon kepada-Mu ya Allah agar dipermudahkan segala usaha dan urusan kami sebagaimana yang diharapkan. Amin. Ya Allah, bimbingilah kami untuk menjadi insan mukmin terbaik. Kualiti tinggi, bermotivasi, berdaya maju serta dapat sama-sama menyumbang tenaga untuk kesejahteraan keluarga, masyarakat dan negara. Amin. Jadikanlah kami keturunan dan anak-anak yang soleh dan solehah. Amin. Patuh serta taat kepada suruhan agama yang maha suci. Amin. Mempunyai ketahanan diri sama ada di segi fizikal, mental dan spiritual. Amin. Berasaskan kemantapan akidah dan keimanan yang teguh bagi mencapai kesejahteraan dan kejayaan di dunia dan akhirat. Amin. Sesungguhnya Engkau jua, ya Allah, Tuhan yang maha mendengar lagi menyahut permohonan, tempat kembali segala kemujian di dunia dan di akhirat. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada saudara Budi Mishadam bin Kuhaswan atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Thank you to Mr. Budi Mishadam bin Kuhaswan for the prayers recitation. Tuan-puan serta hadirin sekalian, sebagai pembuka dinner majlis, marilah sama-sama kita saksikan persembahan Selamat Datang oleh murid-murid Sekolah Kebangsaan Dato' Wan Kemara. Dipersilakan. Ladies and gentlemen, let us now welcome to the Selamat Datang. Oh,
Terima kasih diucapkan kepada pasukan tarian Sekolah Kebangsaan Dato' Wan Kemara atas persembahan sebentar tadi. Thank you to the dance team of SK Dato' Wan Kemara for hosting our opening ceremony today. Sekarang, majlis mempersilakan saudari Nurul Badrisha binti Muhammad Zahri, wakil peserta program untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Now, we would like to invite Ms. Nurul Badrisha binti Muhammad Zahri from SK Kubu Panjang as a representative of the camp participant to deliver a speech. Please, welcome. Tuan! Banyak-banyak di penang. Okay, buat payah lah. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam salam keluarga Malaysia. Terima kasih kepada pengacara majlis yang bersama Tuan Haji Ruzaidi bin Ahmad, pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, yang bersama Encik Sabri bin Osman, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, yang berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pengawal Pendidikan Daerah Kubang Pasir, yang berusaha Encik Wan Nur Azman bin Zainal, Ketua Penolong Pengarah Pembangunan Bukan Bakat Murid Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, yang berusaha Ustaz Abdul Tawab bin Encik Ahmad, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tuku Ismail merangkap pengurusi pengelola program, yang berusaha pegawai-pegawai pendidikan daerah negeri Kedah, yang berusaha Encik Zaldi bin Harun, penolong kurator Muzium Arkeologi Lembah Bujang, yang berusaha Encik Hasmiza bin Zakaria, penolong pengarah pembangunan bakat murid Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, pegawai-pegawai dari Jabatan Pendidikan Negeri Kedah dan pejabat pendidikan daerah, tuan-tuan guru besar, guru setiap program jurulatih. Dan seterusnya, peserta kem integrasi dan perpaduan pelukat kebangsaan yang dikasihi sekalian. Saya Nurul Badrisha binti Muhammad Zahri, mewakili peserta kem integrasi dan perpaduan pelukat kebangsaan, ingin merangkangkan ribuan terima kasih kerana diberi peluang untuk memberi ucapan sepanjang berada di sini. Banyak peristiwa manis yang telah kami lakukan untuk dijadikan kenangan sepanjang hayat kami. Kem integrasi dan perpaduan peringkat kebangsaan yang kami jalani diketuai oleh komander program dan beberapa orang jurulatih. Sepanjang 3 hari 2 malam kami berkampung di Damai Park Resort Merbok ini. Kami telah menjalani banyak aktiviti yang mencabar fizikal dan mental kami. Sesuatu yang paling istimewa ialah nilai perpaduan dan keharmonian antara kami dalam melaksanakan apa dua aktiviti. Sesungguhnya, kita rakyat Malaysia yang hidup berbilang tahun dalam suasana aman dan harmoni sungguh unik dan istimewa. Dalam kem ini, kami juga secara langsung dapat mengenali rakan-rakan kami dari berbagai tahun. Kami belajar dan mengenali adat dan budaya masing-masing. Selain itu juga, kami dapat sesuatu pengalaman yang cukup berharga dalam kem ini. Kami melaksanakan aktiviti tarian perpaduan mengajar kami nilai kesenian, eksplorasi dan permainan dinamika mendidik kami erti ketahanan mental. Aktiviti togok negara dan masakan tradisional memberi erti kepada kami akan pentingnya bukan negara serta aktiviti lain yang mengeratkan hubungan kami dari berbagai kaum dan agama. Aktiviti-aktiviti ini telah melatih kami agar menjadi manusia yang lebih berani, berkeyakinan diri, sabar dan menghargai alam sekeliling. Semua aktiviti yang telah kami jalankan telah mengajar kami menjadi insan yang lebih berani, berdisiplin, sabar dan bertolak ansur. Semangat berpasukan sentiasa dididik beratkan. Semua aktiviti ini melatih kami menjadi insan yang baik dan cemerlang pada masa akan datang. Kami merasa sungguh bertuah dan seronok. Saya sebagai wakil peserta kem integrasi dan perpaduan peringkat kebangsaan ingin merangkapkan jutaan terima kasih kepada semua jurulatih yang sentiasa memberi tunjuk ajar dan sahabat dengan perintah kami. Sekian, saya sudahi dengan ucapan terima kasih. Kami serahkan ucapan terima kasih atau ucapan sebentar tadi. Thank you for the informative sharing session. Tuan-tuan dan
dan perempuan sekalian. Marilah sama-sama kita saksikan tayangan video montaj perjalanan KM Integrasi dan Perpaduan Peringkat Kebangsaan 2022 Idaman Park Resort Mengu. Sama-sama kita saksikan. Thank you.
Persembahan dipersilakan Encik Muhammad Nizam, Besar Idin, Guru Besar
Dipersilakan Encik Hamizi bin Makbul dari SSPP Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Seterusnya penyampaian CJ penghargaan untuk jawatan kuasa dokumentasi. Dipersilakan Puan Mek Nishwari, anak perempuan Superman Subramania, Universitas Sekolah Kebangsaan Jepang Mahal. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terima kasih pada adik pengacara majlis kita yang menunjukkan kualiti kita sebagai seorang pelajar murid pada Yang Besar Cik Sabri B. Osman Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman Sektor Pembangunan Murid, Yang Besar Tuan Haji Mahathir bin Ismail Tuan Pegawai Pendidikan Daerah Kubang Pasu, Yang Besar Cik Mansur Cik Mokhtar bin Mansur Tuan Pegawai Pendidikan Daerah Kuala Budayan, Yang Besar Cik Wan Nur Azman bin Zainal Ketua Pengarah Haluan Murid Sektor Pembangunan Murid, Barisan-barisan Ketua-ketua PPD Seluruh Negeri Kedah Darul Aman, Yang Besar Encik Abdul Tawab bin Encik Ahmad, Guru Besar SK Tunku Ismail, Merangkap Pengurusi Jantan Kuasa Pengelola Program. Terima kasih Ustaz. Yang Besar Tuan-tuan Pegawai Jabatan Pendidikan Negeri, Tuan-tuan Pegawai PPD, Guru-guru pengiring, Guru-guru besar, Guru-guru pengiring, semua Jantan Kuasa yang ada pada hari ini yang sesungguhnya telah memainkan peranan yang besar untuk menjayakan program yang besar ini yang memberi manfaat kepada anak-anak kita seluruh negeri Kedah ramai satu orang, walaupun dia peringkat kebangsaan, dia memang peringkat kebangsaan kita orang perempuan. Pada hari yang sama, lima negeri telah melaksanakan program ini dan diiktiraf oleh Kementerian Pendidikan sebagai peringkat kebangsaan. Mungkin kita terkejut peringkat kebangsaan, tentunya kena ada lawan lah, kena ada sabar lah. Tapi diserta di seluruh negara ini dan kementerian telah meletakkan kebangsaan untuk negeri Kedah, untuk negeri kita yang menjadi tuan rumah walaupun penyertaan kita. Yang itu tak penting. Yang pentingnya program ini amat memberi erti kepada dunia pendidikan kita. Bersama kita juga tuan-tuan dan puan-puan ialah Cik Zaidi bin Harun, Belum Kurator mewakili Pengarah Muzium Arkeologi Negeri Kedah tempat kita ada hari ini. Yang dihormati, yang dikasihi anak-anak murid sekolah-sekolah Negeri Kedah Darul Aman, tahniah di atas kejayaan, di atas menunjukkan ketahanan diri yang kuat. Dah tinggal 13 sampai 15 bulan. Dan yang penting sekali, anak-anak murid kita pada hari ini telah menunjukkan kemenjadian murid yang tinggi dengan persembahan yang menarik, sambutan yang menarik, dengan keyakinan yang tinggi bahawa anak-anak murid Negeri Kedah adalah anak-anak murid yang serba boleh dalam semua perkara. Kita beri tepukan kepada anak-anak murid. Alhamdulillah, kita diberi kesempatan pada hari ini dan insyaAllah tiga hari kita berada di sini yang diuruskan oleh Sektor Pembangunan Murid memberi mencerminkan bahawa anak-anak murid Negeri Kedah amat menjunjung tinggi semangat perpaduan sesama kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang semestinya sekalian dan anak-anak pelajar, kita dalam sejarah pendidikan negara kita, dalam sejarah perpaduan sejarah pendidikan negara kita sejak kita merdeka 65 tahun dahulu, cikgu pun lahir selepas 5 tahun merdeka, cikgu juga melalui proses pendidikan sekolah rendah
sejak dahulu lagi cikgu-cikgu kita mengajak kita, kita perlu berbaik-baik, sangka baik. Tidak ada nilai sangka-sangka yang tidak baik kepada sesama kita. Dan juga malahan, kita perlu bersangka baik dengan kita sebuah negara yang orang kata yang negara yang istimewa bagi rakyat di dunia ini. Di Malaysia ni ada negara macam yang cukup istimewa bagi pandangan rakyat di luar. Mereka yang datang ke Malaysia ini, warga asing yang datang ke Malaysia ini, kan, yang datang ke Malaysia, mereka mengagumi semangat perpaduan. Walaupun kita adalah daripada bangsa, agama dan yang berbeza, yang berbeza, tetapi itulah kekuatan negara kita sekarang ini. Dan kita telah dipupuk daripada sejak zaman, sejak kita sekolah rendah, bahawa kita perlu bersatu padu. Dan selepas itu, dalam perkembangan pendidikan kita, kita, kerajaan kita melalui Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengadakan kurikulum sama, bahasa yang sama, tempat pergaulan yang sama, dan untuk matlamat memperkukuhkan semangat perpaduan di kalangan anak-anak. Dan cikgu sendiri dulu, bila cikgu belajar di sekolah menengah, cikgu duduk di sebuah sekolah, cikgu duduk di sebuah sekolah yang seramai 42 orang, 10 orang adalah murid bangsa Cina, 12 orang adalah sekolah ni murid sekolah murid India, dan bakinya adalah orang Melayu di sebuah sekolah menengah Darul Aman Al-Ustaz dulu. Cikgu mengajar, cikgu belajar dulu. Dan dalam kelas itu kami saling menghormati, saling menghormati, saling kita berkasih sayang dalam pelajaran, saling berkongsi bahan pelajaran, saling memberi ilmu sesama. Dan pada hari itu, di sekolah itu juga, ramai guru India, ramai guru Cina dan ramai guru Melayu, semuanya dengan matlamat untuk menjadikan murid-murid di sekolah itu berada dalam keadaan yang harmonis. Dan pada hari ini, 3 hari kita berada di camp ini, semata-mata bukan kita nak baru bermula dalam bidang perpaduan ini, tetapi sebenarnya memperkukuhkan perpaduan itu. Dan malahan kerajaan daripada masa ke masa dan juga kepada hari ini, orang luar suka datang ke Malaysia sebab memiliki keramahan, tinggal bersama-sama dalam keadaan yang baik. Dan itu sebab negara Malaysia, negara sekarang ini, negara yang aman damai, dan warga-warga luar ingin bekerja di Malaysia. Sebagaimana yang adik-adik tahu, di negara kita ni ada 1.2 juta warga asing yang mendapat pekerjaan di Malaysia kerana kita berada dalam keadaan yang aman damai walaupun kita pelbagai bangsa. Kalau hari ini kita ada 32.6 juta, orang Melayu ada 66%, orang Cina ada 28%, bakinya adalah pelbagai bangsa, orang Cina, orang Siam dan malahan suku-suku kaum yang ada di Sabah dan Sarawak. Dalam pelbagai kaum itulah, itulah keistimewaan negara kita. Dan dalam hari ini, pendidikan memberi keutamaan untuk memperkukuhkan semangat kerjasama dan tinggal di sebuah negara dan belajar di sebuah sekolah untuk bersama-sama mewujudkan pemupukan perpaduan dalam pendidikan. Dan pada hari ini, negeri Kedah telah dipilih untuk menganjurkan
program integrasi perpaduan ini peringkat sekolah kebangsaan, bahagian Kementerian Pendidikan Malaysia, bahagian tukang co-curriculum dan kesenian telah memberi mandat kepada Negeri Kedah untuk menganjurkan program ini. Sebab pemupukan perpaduan perlu diteruskan dalam pendidikan. Cikgu ingat lagi dalam Pelan Induk Pembangunan Pendidikan 2001 hingga 2006. Kan? Cikgu pada masa itu menjadi urusdia, menguruskan urusdia dalam menguruskan jenayah wara untuk diterangkan kepada semua ketua urusan pada masa itu, dan itu Pelan Induk Pembangunan Pendidikan. Yang pertama dalam Pelan Induk Pendidikan itu ialah memperkasakan sekolah kebangsaan. Dalam memperkasakan sekolah kebangsaan itulah di sekolah kebangsaan buka laluan kepada masyarakat Cina, murid Cina dan murid India untuk belajar di sekolah kebangsaan. Dan melalui Pelan Induk Pembangunan Pendidikan itulah sekolah KKC dibuka untuk murid-murid bangsa lain untuk belajar di SJKC. Dan sehingga hari ini, alhamdulillah, kita ada 90 sekolah SJKC, kita ada 59 SJKT, kita ada 300 lebih sekolah kebangsaan dengan matlamat untuk mewujudkan integrasi. Begitu juga kalau tuan-tuan dan sedia maklum, sekolah wawasan yang ada di Alustar, dia ada tiga blok bangunan. Satu blok diduduki oleh sekolah kebangsaan Tamahaman. Satu blok lagi ialah SJKT Tamil Tira Baluan. Kemudian sekolah SJKC tak mau pindah pada masa itu kerana dia ada bangunan yang bau. Eloklah hidup di bangunan yang bau. Dan hingga hari ini, kita itu tahun 2001. Sekarang ini 2022. Bermakna kita pupuk perpaduan ini dalam pendidikan, sejak kita merdeka tahun 1963, 57. Dan progres begini akan terus berjalan dalam pendidikan Negeri Kedah. Dalam pendidikan, dan kita Jabatan Pendidikan Negeri Kedah akan menyahut peluang-peluang ini. Sebab kita selama 3 hari di sini, pada hari yang pertama memang kita nampak tak seronok, tak kawalan. Maka bila malam itu kita akan berseronok bila kita kenal, mengenali sesama kita. Dan cikgu lagi, kita cikgu belajar di universiti dulu, cikgu duduk di USM, kami duduk 3 orang. Kan? Seorang Ibrahim. Ibrahim orang Kuala Lumpur. Dia ahli bidang sains kimia. Dia orang India. Cikgu ambil bidang pendidikan, sastra dengan pendidikan. Seorang lagi, nama dia Liam Kong Ming. Dia orang Melaka. Dia ahli sains biologi. Kami ni dua orang tinggal satu bilik. Dan universiti juga telah mengamalkan kesepaduan kepada kaum pada umur 20 tahun. Kami duduk selama 4 tahun. Dan saudara Abraham tu dia 5 tahun lah. Sebab dia ambil bidang sains kimia masa tu 5 tahun. Dan sehingga hari ini, cikgu dan Abraham dan cikgu Abraham dan Liam berhubung sehingga hari ini. Kalau cikgu pergi Melaka, cikgu berhubung dengan beliau dan dia ajak makan ikan bakar dekat Mumbai. Mumbai. Dia ajak dia makan ikan bakar. Dia bawa anak dia, bawa isteri dia makan dengan cikgu. Kalau cikgu pergi Kuala Lumpur, cikgu berhubung dengan Abraham itu. Dan hari ini, ya hari ini, esok kita akan berkawan ni. Bila hari ini kita habis, antara AJKC dengan AJKT kita akan berkawan, tukar nombor telefon. Berkawanlah selama-lamanya. Dan selama-lamanya kita berkawan. Ini tak ada isu. Hanya sekarang ni kita
hapuskan buruk sangka dalam pendidikan. Habis. Macam cikgu pun pegang semua pengarah. Barisan-barisan cikgu dalam PPD. Dalam pengurusan, tidak ada diskriminasi dalam kerja-kerja di dalam pendidikan. Contohnya, kalau guru. Guru. Kita di pendidikan negeri tak pernah mengabaikan edukasi dan edukasi. Guru diberi penempatan. Letak sebelum-belumnya Nabi Guru itu cukup. Dan hari ini, kita panggil semua kolej JKT dan JKC duduk untuk memenuhi harapan negara kita yang nak melihat perpaduan perlu diperkukuhkan. Dan sekarang ini, dalam 14 elemen sekolah kesejahtera yang dilancarkan oleh Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan kita, 14 elemen itu untuk apa? Antaranya ialah untuk perpaduan. Anak-anak belajar untuk perpaduan, duduk oleh elok, tenang, hati yang baik, baik hati, tak buruk sangka, untuk mengukuhkan perpaduan. Itu saja dalam pendidikan. Dalam pendidikan diberi pupuk, jangan bersangka buruk sesama bangsa. InsyaAllah negeri Kedah akan berada dalam keadaan aman dan kita boleh belajar dalam keadaan yang aman, insyaAllah. Dan kejayaan negeri Kedah adalah kejayaan kepada negara. Dan negara juga dari masa ke semasa mementingkan perpaduan dalam negara. Kalau kita tidak berpadu dengan baik, kita berlaku perpecahan, kita berlaku pertengkaran, kita berlaku pergaduhan yang pernah berlaku pada 13 Mei yang lalu, dia akan menjejaskan sistem pendidikan kita dan dia akan menjejaskan perasaan bersama kita. Yang itu yang jelas dalam program ini, di samping cikgu cerita sejarah, samping kita cikgu cerita tentang pendidikan, sehingga hari ini kita pernah berkawan dan selama-lamanya kita berkawan dalam urusan pendidikan. Dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia juga tidak pernah tinggal untuk mengukuhkan perpaduan dalam pendidikan. Dan baru-baru ini dalam program Kementerian Pendidikan, dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia, dikumpulkan murid-murid untuk kita memperkukuh di peringkat sekolah negeri. Dan hari ini murid tahun 4 atau 5 dan tahun 6. Dan selepas ini akan disambung lagi program ini ke peringkat lebih tinggi, insyaAllah. Dan sebagai harapan pendidikan negeri Kedah, dengan usaha ini saya yakin kita akan berterusan dalam pendidikan negeri Kedah untuk memajukan anak bangsa kita, teruskan membina negara bangsa. Antaranya adalah membina perpaduan di antara anak-anak murid kita dalam pelbagai bangsa. Ini perlu dibawa oleh cikgu-cikgu kita di sekolah, termasuk cikgu sendiri, kena bawa dalam perpaduan dalam sekolah kita. Dengan terkait itu, ucapan ringkas cikgu, dan cikgu menekankan setinggi-tinggi pagar terima kasih kepada bahagian sukan, kesenian dan kokurikulum yang beri peluang kepada dan setinggi-tinggi pahakan dan terima kasih kepada semua di Tuan Kuasa, semua tuan-tuan PPD di Tuan Kuasa. Dan yang paling penting sekali adalah guru-guru kita yang sudi mengambil bahagian, guru-guru India kita, guru-guru Cina kita ada hari ini. Dan yang paling istimewa pada hari ini, kita dapat kumpul anak-anak murid kita yang pelbagai bangsa dan didukung kuat oleh guru-guru yang pelbagai bangsa. InsyaAllah pendidikan negeri Kedah akan berjaya dengan perkongsian sebegini. Kepada murid-murid, teruskan perasaan kasih sayang
sama kaum ini untuk selama-lamanya kita tinggal di negara kita. InsyaAllah anak-anak murid akan menjadi manusia yang terbilang pada masa hadapan, sebab kita dapat berfungsi baik dengan rakan-rakan lain. Semua bangsa lain, sesama bangsa, ada kekuatan dan ada kelebihan, insyaAllah. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis penutupan kem integrasi dan perpaduan sekolah rendah and enjoyable experiences throughout this year.